Selamat pagi murid-murid. Sekarang keluarkan buku bahasa Melayu ya. Baik, cikgu. Bab hari ini cita-cita saya. Ahmad, apa cita-cita awak? Saya nak jadi arkitek, cikgu. Awak, Fatimah? Saya nak jadi peguam, cikgu. Asing, macam mana? Saya nak jadi doktor. Awak, Steven? Angkasawan, cikgu. Kamu, Rama? Jurutera lah, cikgu. Bagus. Kamu semua kena rajin berusaha. Dan yang paling penting, kamu jangan terjebak dengan dadah. Kalau terjebak, pasti akan merana. Suara hari esok, ceria tanpa dadah. Friends up.